I said kita ada 3 parts on chapter 2 kan. So kita dah belajar satu part iaitu 2.1. Okay, so kita akan belajar 2.2 pula. Okay, right, so take a look here. So ni ada buat kan. Yeah, that's all. Ini sangat senang, okay. So open your heart, open your mind because it's so simple. You've done it before apparently. Okay, so tengok dia punya learning objective apa iaitu dia cakap LO 2.2 apply sahaja, apply equations. Maksudnya apply kat sini maksudnya kamu pandai guna saja. Okay, tak payah hafal pun equation ni sebab nanti equation ni akan diberi waktu exam nanti, okay. So apply equations of motion with uniform acceleration. Okay, maksudnya itu tak apalah. Maksudnya apply equation of linear motion lah. Okay, iaitu sama ada V equals to U plus AT, S is equals to UT plus half AT square dan juga V square equals to U square plus 2AS lah. Okay, so I'm sure kamu tahu sebelum ni tapi Miss nak emphasize lagi Okay, so you know that V is final velocity, okay. Ni kamu salin lah. And then U is initial velocity. And then we have S is displacement. And then we have A adalah acceleration. And then we have T sama dengan time. Okay. So itulah apa tu dia punya simbol tu maksud dia apalah. So ada 3 saja equation ni. Kamu ingat je lah V is equals to U plus AT, S is equals to UT plus 1 over 2AT square, and then we have V square equals to U square plus 2AS. Okay, so untuk bahagian kedua topik ni kita belajar macam mana nak guna formula ni. Okay, and then minggu depan kita akan belajar satu lagi part and then habis dah chapter 2. Cepat gila kan? Tapi Miss macam nak buatlah quiz chapter 2 kan? Okay, tak apa tu nanti. Okay, so so kita nak cuba buat soalan. Okay, jangan risau soalan dia senang je. Okay, sekejap. Okay, right. Let's read the question Kejap, Miss rasa nak tukar mic lah. Nak cakap dekat sini. Cakap kat sini. Okay, let's try to do example 6 together. Okay, right. So let's read the question. Okay, so the fastest animal sprinter is cheetah, reaching speed in excess of 113 km per hour. So kat sini, kita tengah cakap pasal cheetah di mana maximum speed dia adalah 113 km per hour lah. Okay. And then dia cakap, these animals have been observed on a straight run to bound from a standing start. Standing start tu dia bagi keyword lah kat situ A standing start maksudnya stationary ataupun at rest. So kita dah clearly tahu kat sini. Ini adalah initial speed lah. This is our U is 0, okay. To 72 km per hour. So this one is our V lah, okay. Okay, so kamu pun salin lah. Kenapa Miss ambil U dengan V kat sini, tak ambil yang dekat atas ni? Sebab kat atas tu adalah general statement dia cakap dia bergerak maksimum 113. Tapi sekarang ni dia tengah tengok animal ni tengah berlari dan dia berlari from a standing start to 72 km per hour in 2 seconds. So kita ambil timeline dia dekat sini lah. Okay. So kalau Miss, I like to write down the number supaya kita nampak kuantiti apa kan. Okay. Right, and then dia cakap use the data to compute the magnitude of cheetah acceleration, assuming it to be constant. Okay. So acceleration dia nak tahu berapa, okay.
Acceleration constant lah selalunya. Kita maksudnya dari cakap kat sini bila A dalam sesuatu soalan tu dia adalah fixed lah constant. Okay. Sama ada bagi tahu ataupun kita kena cari. So in this case kita kena carilah. So let's take a look here. We have our V, we have our U, we have our T. So we want to find our A. So kamu rasa nak guna formula yang mana agak-agaknya? Anyone wants to answer? V square equals to U square plus 2AS. Okay. Alright. Thank you Andi. Tapi Andi, macam mana kita nak guna V square equals to U square plus 2AS? Sebab kita tak ada S tu bukan time tau. This one is second. This one is time. So we cannot use lah V square equals to U square plus 2AS sebab kita tak ada S. Okay, tapi kita ada time. So I think we can use this one instead. V is equals to U plus AT. Yes, Ashikin, thank you. Okay, V equals to U plus AT. So kamu masuk saja. Tapi remember Miss Tina ajar masa chapter 1, your apa-apa quantity yang kamu nak masuk dalam equation mesti dalam SI unit. So apparently our V is not in SI unit lah. So ada kilometer per hour. So we need to change it to meter per second. Okay. So change lah. Change. Okay, so we have 72 kilo ni mesti tukar terus lah 10 kuasa 3 And then we have meter per hour. Okay, so tak ada masalah lah. So ada 1 hour. So Miss akan darab 1 hour over 3,600 saat sebab Miss nak meter per second. Okay, so ni potong. So akan dapat our V to be nanti kamu tekan calculator you get 20 ms negative 1. Okay. So jangan letakkan 72 lah, nanti jawapan kamu salah. Okay, so nanti masukkanlah this one is 20, this one is 0 plus we want to find the A kan, and then 2. Okay, so this one 20 bahagi 2, so our acceleration is 10 ms negative 2. Okay, so this one is very simple lah. Okay, actually this is very simple, so jangan risau lah. Okay, so okay. Ini aja simple je Okay, right. Okay, dah buat A tu, kita baca pula soalan B Okay. Okay, right B. So what is the minimum distance? So dia nak S sekarang ni tau. Soalan dia boleh je cakap displacement, distance. It doesn't matter, but as long as kamu tahulah dia nak S. So we want S over here lah. Okay. So what is the distance required for the cheetah to go from rest? Sekarang dia kasih information baru Dia cakap to go from rest iaitu samalah macam tadi. U, our initial speed is 0 ms negative 1. Tapi dia kasih kita our new V lah. Okay. V is 17.9. Ni tak payahlah tukar sebab dah dalam meter per second dah. Okay. Tapi kalau kamu tengok kan dalam equation ni kan, V equals to U plus AT, S equals to UT plus half AT square, V square equals U square plus 2S. Apakah persamaan antara tiga-tiga equation ni? Persamaan antara tiga-tiga equation ni semua ada acceleration. Okay. So nak cakapnya kat sini, kalau kamu nak jawab soalan untuk gunakan equation tu, mesti ada value of acceleration. Tapi dekat B ni, kita tak ada value of acceleration, right? Okay, we only have U dengan V. Time pun tak ada. S nak cari. Tapi kita tahu untuk topik ni acceleration sentiasa sama. Okay. So kalau kita tengah bercakap dalam satu keadaan tu, satu situasi tu kan, tengah berlari ke, tengah berjalan ke, apa-apa je lah. Acceleration dia adalah constant sama. Jadi kita boleh ambil acceleration yang dekat atas ni. Okay. As long as dia adalah the same timeline, maksudnya same process lah. Maksudnya dalam kes ni, cheetah tengah berlari. So cheetah tu ada acceleration sebanyak ni. So kita guna the acceleration yang sama macam tadi iaitu our A is 10. Okay. Right. So anyone wants to guess which formula that we could use? I think it's very clear lah. Kan? Sebab kita ada V, kita ada U, kita nak cari S kan. Okay. Tapi T tak ada. So I think we cannot use the formula yang ada T lah. So yang ada T tak boleh guna. So we use this one. Okay. Right, so we just put the formula. V
V square equals to U square plus 2AS. And then kita masuklah nilai V kita adalah 17.9. Remember to square. Kosong square plus 2, 10 and then S. Okay. So tekan-tekan calculator. And then I think you will get your answer to be S is equals to, nanti kamu tekanlah calculator 16.02 meter. Okay. So very very simple lah yang subtopik 2.2 ni. Okay, lepas tu ada berapa soalan yang Miss nak buat ni 1, 2, 3, 4. Okay, senang je semua ni. Okay, so kita teruskan pula dengan soalan nombor 7. Kalau laju sangat, bagi tahu-tahu, angkatlah tangan ke or anything. Okay, moving on. By the way, it's Friday. It's the weekend and you survive like what? 2 weeks, 3 weeks so far. 2 weeks lah kan? So congratulations. So nanti Miss harap kalau kamu rasa down ke apa kan, I don't know, tiba-tiba nak bebel kan, just go outside for a while and then jalan-jalan ambil udara segar. Because it helped me lah. Yesterday I was feeling very down kan, sebab semalam tengok case macam aduh 21,000 lagi, macam meh kan. And then you know, macam tak ada hope je kan. And then I go outside and then I take a look at the sky. And then macam lega sikit lah. Macam I'm still alive kan. Whatever. So yeah. Okay, then bebel. So I hope that you kekal bersemangat lah. If you feel demotivated, you just do something to make you happy. Okay. Or even little things pun tak apa. Okay. Right. So let's continue to do example 7. Okay. Right. So a plane on a runway. So sekarang ni plane lah runway kan. Okay. So obviously plane tu akan naik juga kan. Tapi topik kita ni linear motion. So mesti kita bercakap pasal keadaan in straight line. Okay. So waktu ni kita tengah cakap pasal plane yang baru nak naik lah. So a plane on a runway. Okay, runway takes 16.2 seconds. So dia cakap time is 16.2 second lah. Over a distance of 1,200 meter to take off from rest. So from rest tu you dah tahulah ini adalah initial velocity u equals to 0 ms negative 1. Okay. So assuming constant acceleration during take off, calculate the speed on leaving the ground. So kita ada plane tu, dia jalan, so ada u, and then masa dia nak naik atas tu, masa dia baru nak naik atas tu, berapa dia punya v Okay. Still talking about in linear motion pergerakan straight line. Okay. So basically dia nak V je lah kan. Okay. So soalan ni tebal kan. Tapi kita mana boleh kira sebab bila kita tak ada acceleration kan. Remember semua equation tu ada acceleration. So kena jawab B dulu. Cari A dulu. So we answer this first. So cari acceleration dulu. So we have T, we have S, we have U. So I think we can use this formula kan. Yep. Ada orang tak nampak. So Miss tulis kat sini. Okay. So obviously kita ada T, S, U. So I think we can use this one kan. Kita ada S, kita ada T, kita ada U. So nak cari A lah. Okay. Ni sebab atas tu dia minta cari V. So mesti tak boleh guna formula ni. But this one is very simple. I'm sure you can do it lah. Okay, so you just put the numbers. Okay, ut plus half at square. Okay, so we have our f to be 1,200 and then u kita kosong kan. So this one is 0 lah terus. And then 1/2 cari acceleration dulu and then t square we 16.2 second. Okay. So, kamu tekanlah calculator nanti, son. You know how to press the calculator, right? This is a genuine question lah sebab ramai lagi tak pandai tekan calculator betul-betul. Sebab dia ada skill kan. So, ada yang tertypo lah, ada yang terbabas lah. Okay? So, 1,200
Then 16.2 square bahagi 2 and then 1200 bagi answer. You should get your acceleration to be 9.14 ms negatif 2. Okay. So dah dapat dah B. So very simple. So kita dapatkan lah dia punya A kan. Okay. Okay, yang A tu cuba kamu buat sendiri dulu. Macam mana cari V tu? Okay. Equation V equal to U plus AT. Yeah, boleh. Thank you. Sebenarnya semua equation boleh guna kan sebab kita ada semua dah. Okay. So boleh belagak kat pemeriksa nak guna tiga-tiga formula tu kan. Tapi janganlah buang masa sebab ada banyak lagi soalan lain. Okay. So kita buat yang mana yang mudah lah. Okay. Sebab Miss dah buat ini kan. Miss dah buat skema ni jadi Miss benda ni lah. Tapi it's up to you. Okay. You nak buat apa-apa pun. So V square equals to 0 square plus 2A adalah 9.14. S is 1200. Okay, so this one jangan lupa square root kan dia. Square root dia mesti buat lah. Okay, so this one 2 darab 9.14 darab 1200. So this one is 21,936 square root answer. So dapat V sama dengan 148.11 ms negatif 1. Okay. Senang je kan? Okay. Miss. Yeah. Miss. Kalau dia punya nomor belakang tu nak sama dengan jawapan macam mana, Miss? Okay je. Asalkan nombor depan yang 3 tu dia sama okay je. Skema ni bukannya boleh percaya sangat. Kadang-kadang jawapan dia berbeza sebabkan formula yang dia letak tu berbeza. Kadang ada orang letak U tu banyak, perpuluhan dia banyak, S tu perpuluhan dia banyak. So, asalkan jawapan yang kat depan ni sama. Okay. Okay, Miss. On mic please. Okay, thank you. Okay, so moving on. Okay. Kalau laju sangat bagi tahu This one is so simple. I mean bagi susah sikit lah. Ni pun simple juga. Hari ni berapa hari bulan? Hari ni 13 Okay, so example 9. Kita buat, sorry mesti baca WhatsApp lah. So kita buat example 9, okay. Right, so the driver of a pickup truck going 100 km per hour applies the brakes. Okay, so sekarang kita ada driver of a truck. So dia cakap dia tengah bergerak selaju 100 km per hour. So I think this our U lah. 100 km per hour applies the brakes. So maksudnya dia akan stop lah. So V equals to 0 ms negative 1. Okay. Okay, giving the truck a uniform deceleration of 6.5 meter per second while it travels 20 meter. So dia kasih S 20 meter and then dia kasih deceleration. So remember deceleration adalah negatif lah Negatif 6.5. Remember Miss bagi tahu hari tu kan? Kalau acceleration tu positif maksudnya dia makin laju. Kalau acceleration tu negatif maksudnya dia makin perlahan. Okay, bukannya dia bergerak in opposite direction tau. Okay. So mesti letak negatif tu nanti kalau jawapan kamu salah. Okay, so what is the speed of the truck in meter per second at the end of this distance? Apa yang dia nak ni How is the speed of the truck? Oh, okay, sorry. Okay, ni misconception tengok Miss pun sama je macam student. Applies the brakes. Lepas tu Miss terus je letak 0 meter per second kan. Maybe sebagai kamu macam kamu first time jumpa soalan ni kan. Oh, apply brake mestilah V equals to 0 ms negative 1. Tapi soalan tanya, what is the speed of the truck in meter per second at the end of this distance? Okay, so maksudnya kat sini, dia minta speed. So, mana mungkin dia punya speed adalah kosong kan? Dia cakap je dia brake tapi tak semestinya dia stop. Maybe dia brake tapi dia slowing down. Okay. So kalau kat sini nampak lah. Kamu boleh betulkan lah kamu punya conception tu. Faham
So kalau dia cakap perkataan applies the brakes until it stops, barulah V equals to 0. Tapi soalan ni minta applies the brakes saja. So kita assume daripada 100 tu dia makin perlahan. So nak cari V tu berapa lah. Okay, I think I'm over explaining. Kamu dengar je lah Okay, so apa-apa pun mesti tukar U ni kepada SI unit lah. So U is 100 km per hour. So Miss buang K tu. Okay. And then meter per hour, I ada 1 hour. So, okay. So potong ni akan dapat, you akan dapat, this one is 27.78 ms negative 1. Okay, so kita ada U, kita ada A, kita ada S, nak cari V. So again, Miss ambil equation ni supaya kita boleh nampak. Okay, so I think we can use, kita tak ada time kan? Kita tak kasih time. So apa-apa formula ada time tak boleh gunalah. So ni tak boleh guna. Yang ni tak boleh guna, yang ni tak boleh guna. So I think kita akan guna this one lah. Okay, itu V square is equals to U square plus 2AS. Okay, so dia nak V kan, dia nak speed of the truck at the end of the distance lepas dia dah tekan brake tu kan. So dia nak V square, U square adalah this one, 27.78 square plus 2 and then A kita adalah negative 6.5 and then distance kita adalah 20. Okay. So this one kamu tekanlah kalkulator So 27.78 square campur 2 darab negatif 6.5 darab 20. And then this one you get 511.73 and then square root. So our V is 22.62. 22.62. So ni pun sama kan, dia punya belakang tak sama. Tapi that's fine je, okay. Asalkan nombor depan ni yang sama, okay. And then sepatutnya dia akan dapat 22.6 lah. Yang belakang tu maybe akan lain sikit. Okay, sebab maybe dia akan guna formula yang lain. So maybe jawapan dia pun lain sikit lah. Okay. Senang je kan, okay. And then this is A, this is B. Okay, cuba kamu salin dulu. Okay, so ini kita buat B pula. So dia nak time elapse kan. So this one nak time je lah. So I think this is very simple as well. So I think we can just use V equals to U plus AT. So our V kita dah dapat tadi 22.62. And then our U is 27.78 plus acceleration is negative 6.5. Remember to put negative So this one you get your time to be sama juga, time sama dengan 0.79 second. Okay. Okay, I think soalan satu lagi dah. Sikit je Miss nak ajar ini. Satu. And then satu lagi tu pun senang. Okay, and then Miss teruskan Semua dah salin kan? Kalau tak salin, remember? Oh, kejap. Okay. Okay. I still cannot, practice lah. Nak berhenti bila semua. Okay, Miss. Okay, Miss teruskan
Okay, example ni, kita buatlah ni example A ni. Example A ni pun senang juga. Yang example 10 tu susah sikit, okay. So, a car starts from rest. Okay, a car starts from rest. So, dah beritahu lah U equals to 0, ms negative 1. And then accelerates uniformly. So, dia tak beritahu acceleration berapa. And then dia kasih time sama dengan 5 second over a distance of 100 meter. So dia nak acceleration. So I think we can use kita ada time, kita ada V kan. So formula yang ada V tak boleh gunalah. So I think we can use this one. Okay. So S is equals to ut plus 1 over 2 half at square. So S kita 100, U kosong kan. And then 1 over 2 acceleration nak tahu berapa. And then T is 5 square. Okay. So A kita should be, kita dengan calculator. So 5 square divided by 2. Sekejap 100 darab 2 bahagi 5 square. So our acceleration is 8 ms negative 2. Okay. Okay semua. So Miss nak masuk last question. Lepas tu Miss akan bagi kerja rumah and then nantilah. Kamu boleh buat over the weekend. Okay, Miss. Okay, Miss. Thank you. Right, kita buat example lah, okay? Alright, so let's read the question. Sikit je. Okay, so a bus travelling steadily at 30 ms negative 1. So ada bus lah bergerak 30 ms negative 1 along a straight road. So macam mana kita nak lukis gambar raja ni? Boleh tak kita buat macam ni? Katalah. Bacalah dulu soalan dia. Okay, ada bus, bye. Lepas tu kita ada, okay, and then dia cakap bus travelling straight road passes a stationary car. Bus ni tengah jalan. Lepas tu dia lalu dekat car yang tengah brake lah. Yang tak bergerak. Tapi car tu which 5 second later begins to move. Okay, maksudnya masa bus tu gerak, dia dah limpas kereta tu. And then 5 saat kemudian kereta tu bergerak pula. And then the car later, 5 second later begins to move with acceleration of 2 meter per second in the same direction as the bus. Okay, dapat bayangkan situation dia macam mana. Bus jalan dulu, 5 saat kemudian baru kereta gerak dulu. Okay, saya cakap determine the time taken, masa dia nak masa kat sini, for the car to acquire, mendapatkan the same velocity as the bus. Same velocity as the bus. So, baca ayat dekat atas ni ya. So, a bus travelling steadily at 30 meter per second. So, apa maksud steadily tu? Steadily tu maksudnya constant. Maksudnya daripada awal sampai akhir, bus tu dia hanya bergerak kelajuan dia 30 meter per second. Slow, tak laju, tak makin laju, tak makin pelan. Okay. So, we know the velocity of the bus is V is equals to 30 meter per second. So maksudnya kereta ni pun dia nak juga capai velocity sebanyak 30 ms negatif 1. Okay. So sekarang ni dia nak time taken kan. Okay. Apa yang kita tahu pasal car ni. Okay. So kita tahu yang car ni dia punya, kita lihat information pasal car. So kita tahu car ni kita nak time kan. Okay. And then kita tahu apa lagi? Kita tahu dia nak capai final speed dia 30 ms negatif 1. Okay. And then kita tahu yang dia stationary meter per second. Okay. Sama. And then kita tahu tu. Okay. Miss. Kenapa? Stuck Miss. Ya. Nak dengar. Putus. Lain. Suara stuck, Miss. Ya. Sekejap
Kejap. Aduh, siap beralih meja. Okay, sekejap Dengar tak suara Miss? Dengar. Dengan Tapi screen start. Okey sudah. Okay, sudah Okay. Nanti Miss fikirkan tempat Miss nak pergi buat Google Meet ni kat mana. Okay. Alright. Okay. Tadi apa tadi? Miss ulang balik okay. Yang ni kan, dia nak time taken for the car to acquire the same velocity as the bus. So dia cakap bus travelling steadily at 30 ms/1. So maksudnya steady tu maksudnya constant lah. Okay. So daripada awal sampai akhir bus bergerak 30 ms/1. Okay. So dia nak capai V sama dengan bus lah. And then dia nak time taken for the car. So kita ambil information lain pasal car tu, iaitu kita tahu dia punya speed yang kita nak adalah 30 ms/1. And then dia punya initial speed lah kosong sebab dia stationary. And then dia cakap acceleration dia adalah 2 ms/1. Okay. Kita tak boleh ambil T equals to 5 second. Okay. Sebab sebab time tu berubah-ubah. Kita ambil yang fix je. Yang confirm ada. Yang kita tahu awal dia betul iaitu stationary car U lah. You get what I mean Okay, time tu you tak boleh ambil T, tak boleh masukkan kat sini T equals to 5 second. Okay. Sebab kita tengah cakap pasal time taken untuk dia capai velocity sama dengan bus. Tapi time dia kat sini adalah time yang dia baru nak bergerak. Okay, so you tak boleh ambil time tu tau. Okay, so ambil yang lain yang clear ni. Okay, lagipun soalan minta time. So tak mungkinlah kamu akan ambil T equals to 5 kan. Okay, so kat sini kamu dah boleh agak dah formula mana kamu nak guna. Siapa nak teka formula mana kita nak guna untuk dapatkan T tu? V equal to U plus AT. Okay, good. Thank you Azrina. So V equals to U plus AT So you just put the number here. Yang penting kamu kena faham ayat bahasa Inggeris tu lah Same velocity as the bus tu. Maksudnya 30 ms/1. Okay. So we just use this one. V equals to U plus AT. So 30 is equals to 0 plus 2T. Okay. So 30 bahagi 2. So obviously you get T sama dengan 15 saat. Okay. Okay. And then the B1 would be a little confusing tapi tak susah pun. Okay. Okay. So kita buat timeline lah kat sini Okay. So katalah kita ada bus kan. See we have a bus. So this is bus, katalah ni T sama dengan kosong lah. And then this one we have our car. Okay, this is our car. Okay. And then bus tu dia cakap bergerak daripada awal sampai akhir. Dia punya V adalah 30 ms/1. U dia pun 30 ms/1 lah. Okay. And then dia cakap bus tu tak ada apa-apa kan. Itu je kan information pasal bus. And then pasal car pula. So car awal kita tahu dia punya apa tu? Dia stationary. So kita tahulah masa T equals to 0, car tu stationary iaitu U equals to 0 ms/1. Lepas tu bila time sama dengan 5 second, katalah kat sini Lepas tu barulah dia start bergerak kan. Car tu start bergerak. Okay, Miss buat car tu bergerak starting kat sini. Car tu bergerak kat sini. Okay. So dia cakap barulah car tu start bergerak. Di mana as uniform acceleration banyak 2 meter per second. So kat sini car tu bergerak. Tak tahu speed dia berapa tapi 2 ms/1 lah. Okay, 2 ms/2 sorry. Okay. So ini bus bergerak. Ini car baru start bergerak. Okay, ni time dia. Ni time dia lah. Miss buat pen lain lah. Ni time dia. Okay. So sekarang ni soalan ni minta. So dia nak the distance travel by the car. Berapakah distance travel by the car when it is level with the bus. Okay. Okay. So maksudnya dia cakap dia nak distance travel by the car apabila dia dah sama level dengan bus. Okay. Dengar balik ayat ni. Berapakah distance dia bila dia sama dengan bus. So maksudnya ayat lain, keyword daripada soalan ni dia cakap distance of the car
sama dengan distance of the bus. Okay, so eventually this is our bus kan, this is our car. So eventually diorang mesti sama kat sini. Itulah ni distance of the bus, ini distance of the car. Okay, so dia nak distance bila dia sama dengan bus. Distance travel by the car when it's level, maksudnya satu level dengan bus tu. So kita tahulah kat sini our distance travel by the bus sama dengan distance travel by the car. Okay, and then kita tahu satu je formula yang ada S tu kan, iaitu yang starting with this one. Okay, so ini pun kita letaklah UB plus half 80 square, kat sini pun sama UB plus half 80 square. Okay, cuba kamu lukis dulu. Okay, lepas tu mesti tulis dulu This one is UP TB plus half AB T square. Okay, this one pun sama UC TC plus half AC T square. Okay. Okay, notice that. Okay, cuba kamu salin dulu. Notice that I didn't put time tu dekat sini, time kan. Ni tak letak TB, ni tak T, okay. Sebab kalau kita capai distance yang sama kan, kalau kamu tengok racing kan. Contoh orang tu dekat minit ke 17 dekat depan. Dia, katalah orang tu seri kan. So maksudnya seri adalah bila dekat penghujung tu, masa yang sama lah, kata dia habis dalam masa 42 saat. So dia seri kan, so dua orang ni kat dia sama. So maka dia pada waktu yang sama lah. Okay, so just put T tu sebagai general lah. Okay. So obviously kita tak tahu berapa distance dia sama level. Itu kejut ni. Ya. Sorry Miss, boleh ulang balik ke yang contoh tadi tu? Ya Miss. Ulang balik. Travel by the car when it's level with the bus kan. Maksudnya distance of the car sama dengan distance of the bus kan. Okay, so pun letak formula dia kan. UT plus half 80 square, UT plus half 80 square. Tapi perasan tak? Miss tak letak time ni, Miss tak denote dia sebagai TB ataupun kat sini sebagai TC. Sebab time dia adalah sama kan. Kenapa time dia sama kan? Contoh macam dalam racing kan. Kalau orang tu seri, okay, katalah dia seri kan, maksudnya kat finishing line dia sampai pada waktu yang sama. So katalah kat minit 47 saat. Dia seri sebab dia sampai pada kedudukan yang sama pada waktu yang sama lah. Jadi sama je situation dia dalam kes ni. Okay, apabila dia sampai pada distance yang sama, maka waktu tu adalah waktu yang sama lah. Okay. Tak boleh lah sampai distance ke depan. Waktu dia lain-lain. Okay. So it's not possible. So ni logik So I hope you understand kenapa T dia sama. Okay. So sekarang ni we don't want. Okay tak Sandra? Okay Miss, thank you. Okay. So sekarang ni kita nak sebenarnya kita nak distance of the car kan. We want SC lah basically kan. Okay, and then kita cuba isi tempat kosong. Apa yang kita boleh isi Okay. So this one, velocity of the bus samalah 30 kan. Sorry, Miss letak TB kat sini. Abaikan. Ni tak ada TB lah. T tak ada Okay. Remember, okay, abaikan tu. So UB, so kita letaklah UB 30 kan. T tak tahu berapa, okay. So tak tahu time dia sampai kat sini berapa. We don't know the time. Miss letak T je. And then plus, okay, so half, okay. Kamu tengok dulu jangan salah lagi. So ada tak acceleration by the bus? Anyone wants to answer? Do we have AB? Agak-agak. And why? Anyone wants to answer? Tiada ni. Kenapa tiada? Ada. Velocity. Ya. Velocity dia constant. Ya betul. Okay, thank you Vanessa. Thank you yang cuba jawab tu. So velocity dia sama daripada awal sampai akhir. So tak ada pertambahan kelajuan lah. Tak ada acceleration. Okay. So our acceleration is 0. So semua this whole thing will be 0 lah. So tak adalah. Okay. So equals to. Okay. So kita tengah cakap pasal car pula.
So we know the initial speed of the car is 0 kan. So this one will be 0 as well. Okay. So tinggallah yang kat belakang tu iaitu 1/2. So acceleration of the car is 2 meter per second. So this is 2. Again we don't know the time lah. Okay. Sebab kita tak tahu distance dan juga time dia sama bila dia sama level tu. Okay. So I think we could find the time first kan. So this one it will be potong. So 30 square root 30 adalah apa miss ni? Ni kan ni. So ni akan jadi ni matematik kan ni kan. So ni buang. So akan dapat our time is actually 30 second. Okay. So pada waktu 30 saat daripada awal perjalanan mereka, masa saat ke-30 barulah mereka pada level yang sama, distance yang sama. Okay. So the question want the distance travelled by the car. So kita pun buatlah macam ni. So kita pun buatlah SC tadi sama dengan SC sama dengan ni kan. SC sama dengan belakang ni kan. Ataupun sama dengan ni lah. Okay. So iaitu SC sama dengan 1/2 ACT square. Iaitu distance travelled by the car is 1/2 2 times 30 square. So this one you should get 900 meter. Okay. So ada orang tanya kalau siapa tahu tanya murid ni sebelum ni lah. Dia tanya boleh tak SB ni nak guna juga? Jawapan dia boleh juga. Sebab nama pun distance yang sama kan. Jadi boleh juga SB is equals to UBT iaitu 30 darab 30. Also you get 900 meter. Okay. Sebab dia sampai distance yang sama kan. So itu sahaja untuk hari ini. Okay, salinlah siapa yang belum salin tu. Lepas tu Miss nak cakap, Miss ada kasih kerja rumah. Miss kena kasih kerja rumah lah ya supaya kamu tak lupa. Tapi kamu janganlah stress buat relax je. Okay. Yang penting kena faham lah. And then faham and then buat relax je. Tak tahu boleh tanya. Dekat Padlet lah macam biasa And then lepas tu apa lagi yang Miss nak beritahu? Hari Selasa macam ada ujian diagnostik. Ujian untuk tahu tak tahulah ujian apa tu kan. Kamu jawab je lah. Tapi macam ujian basic fizik lah. Which is tak masuk PB pun dia nak tahu apa tak apa kamu jawab je lah. Besok tahu dia nak apa. Okay, so kalau tak ada apa-apa soalan, you may leave the meeting lah. And then jangan lupa buat kerja rumah tu, hantar before hari Rabu, kelas hari Rabu. Okay, thank you. Okay, Miss. Thank you, Miss. Terima kasih. Okay, bye.